Walaupun mengalami autism dan dianggap tidak mampu berdikari standing murid normal, tidak menghalang Muhammad Daud bin Malik Faris Riza Faisal, 12 tahun, memperoleh keputusan cemerlang 5A dalam ujian penilaian sekolah rendah UPSR di Sekolah Kebangsaan Taman Tun Dr. Ismail TTDI 2. Kejayaan itu sekaligus menobatkannya sebagai antara kategori murid pendidikan khas terbaik berikutan prestasi membanggakan terutama dalam subjek matematik sejak 5 tahun lalu. Daud yang disahkan mengalami autism sejak usia 3 tahun menyimpan hasrat untuk bergelar jurutera pada masa akan datang. Dia yang ditemui di kediamannya di Subang Jaya meluahkan perasaan gembira dan teruja apabila memperoleh keputusan cemerlang dalam UPSR. Even those yang pendidikan khas, you know, he still joins their programs. He knows some of them. He is nak kawan tu, insyaAllah senang nak kawan dengan dia. Friendly lah. His thirst in his response, you ask him one, he answers one, but he's okay. Memang nampak macam tu lah. That's why when you ask him, he will answer you one, but that's about it. But he prefers people. My wife sacrifice, my mom sacrifice. Dia punya tok memang bagi sokongan 100% masuk hantar dan tu. And then there is one particular teacher, you know, Teacher Krishna nama dia. Very nice lady. Ajar cara dia. Ajar dia. Tutor dia daripada umur 3 tahun. Up to now. Sampai sekarang.